Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Najib bertegas tak salah dalam skandal 1MDB, tak dimaklum ada tak kena. Ismail Sabri Yaakob dan Najib Razak baru-baru ini dikatakan mengadakan pertemuan untuk membolehkan ahli parlimen pekan itu memberi nasihat ekonomi kepada Perdana Menteri. Ia menimbulkan kemarahan beberapa pihak yang memberi alasan bahawa Najib terlibat dalam skandal 1MDB yang menyebabkan kerugian berbilion ringgit wang pembayar cukai. Najib menegaskan bahawa dia tidak bersalah dalam skandal itu meskipun ketika itu dia merupakan pengerusi 1MDB, Perdana Menteri dan sekaligus Menteri Kewangan. Malah dalam keadaan begitu, Najib berkata dia mungkin akan bertanding lagi dalam pilihan raya umum akan datang. Mendakwa dikelirukan oleh penasihatnya, Najib mendakwa dia bergantung kepada firma kewangan dan undang-undang terkemuka seperti Goldman Sachs, KPMG, Mbank dan Wong & Partners serta lembaga 1MDB untuk memberi amaran sekiranya ada berlaku sesuatu yang tidak kena. Katanya, saya tidak bimbang kerana firma-firma ini adalah syarikat yang mempunyai nama besar dan mereka seharusnya memberitahu saya atau lembaga pengarah 1MDB jika ada yang tak kena, katanya dalam kenyataan itu. Tambahnya lagi, namun saya tidak pernah menerima amaran seumpamanya, kata Najib. Bekas Perdana Menteri itu menjawab pertanyaan daripada Konsortium Antarabangsa Wartawan Penyiasatan ICIJ yang berpangkalan di Washington dan Malaysia kini mengenai penglibatannya bersama firma undang-undang antarabangsa Baker McKenzie dan sekutu tempatan Wong & Partners dalam skandal 1MDB. Ia adalah sebahagian daripada laporan ICIJ dan sekutu mengenai Pandora Papers, iaitu sejumlah dokumen yang mendedahkan penggunaan tabung amanah dan akaun luar pesisir offshore oleh orang kaya dan berkuasa serta syarikat-syarikat lain yang terbabit. Syarikat-syarikat itu termasuk Baker McKenzie, firma undang-undang antarabangsa terkemuka dan entiti tempatannya Wong & Partners dan B&M Consultancy Services yang menyediakan perkhidmatan undang-undang dan korporat untuk 1MDB. Dokumen Suruhanjaya Syarikat Malaysia menunjukkan Lim Poh Seng D&M adalah setiausaha syarikat bagi 1MDB dan anak syarikatnya SRC International Sdn Bhd ketika skandal itu. Tidak ada temu janji penyedia perkhidmatan. Bagaimanapun, Najib berkata dia tidak terlibat dalam pelantikan Baker McKenzie, Wong & Partners dan B&M Consultancy Services. Najib mendakwa lembaga pengarah lembaga tab pelaburan Terengganu TIA yang membuat pelantikan itu. Syarikat-syarikat tersebut dipilih oleh lembaga pengarah TIA setelah dibincangkan oleh para pengarah dan seperti disarankan oleh pihak pengurusan kanan bersama dengan Goldman Sachs, Mbank dan KPMG. Ini sebelum TIA diletakkan di bawah kerajaan pusat dan saya terlibat dalam 1MDB, katanya. Tambahnya lagi, semua tetapan ini bermula ketika syarikat itu bersama TIA dan diteruskan oleh pengurusan kanan dan lembaga 1MDB, tambahnya lagi. TIA dinamakan semula sebagai 1MDB dan berada di bawah Kerajaan Persekutuan pada 2009 setelah pemulihannya oleh Menteri Kewangan diperbadankan. Perkembangan itu berlaku setelah Najib menjadi Perdana Menteri ke-6. Walaupun Najib tidak terlibat secara rasmi dalam TIA, Jolo yang merupakan kenalan rapat Najib dan keluarganya serta dianggap watak utama dalam skandal 1MDB terlibat dalam penukaran TIA yang merupakan tabung amanah negeri kepada 1MDB, tabung pelaburan kerajaan persekutuan. Sekian berita, salam sejahtera, kita jumpa lagi, bye-bye.